Belakangan ni kes COVID di Malaysia lebih daripada 4,000. Setiap hari ada beratus-ratus patient dekat ICU dan berpuluh-puluh patient meninggal dan mati di ICU setiap hari. Ada kemungkinan dalam beberapa minggu kalau tak jaga, tak tukar cara hidup, ada kemungkinan kes di Malaysia setiap hari mungkin lebih daripada 10,000. Masalah sekarang hospital dah penuh, ICU dah penuh dan kita perlu ambil tindakan-tindakan yang sepatutnya untuk mengurangkan kes di Malaysia. Kita dah duduk, we have been together with COVID for the last 2 years. Kita dah bersama dengan COVID-19 ni selama 2 tahun. Jadi selama 2 tahun ni ada banyak yang kita belajar. Kita sudah faham sebersedikit tentang penyakit COVID-19. Kita sudah faham cara kita boleh elakkan penyakit ni daripada menular. We know how to avoid the infection, risk minimization. Kita dah tahu sebersedikit tentang rawatan penyakit COVID-19. Dan sekarang antara isu yang paling penting sekarang adalah isu vaccination, adalah isu vaksin untuk COVID-19. Dalam video ini saya akan jelaskan apakah itu sebenarnya penyakit COVID-19 secara detail dan secara mudah faham. Saya akan saya akan jelaskan komplikasi penyakit COVID-19 dan dalam video berikut ni saya akan jelaskan pasal isu vaksin AstraZeneca, blood clot, darah beku di dalam badan disebabkan vaksin atau COVID-19. Saya akan jelaskan secara detail dalam video yang berikutnya. Jadi saya minta sesiapa kalau berminat boleh hantar saya message tanya soalan yang saya nak jawab di dalam video berikut. Jadi saya nak minta sesiapa yang berminat ada soalan nak tanya, boleh paparkan soalan tu dekat Facebook saya. Saya akan cuba jawab semua soalan-soalan yang ditanya dalam video yang berikutnya. Kita dah tahu penyakit COVID-19 ni dia menular, dia transmit dengan 3 cara. Ada 3 cara yang kita boleh tahu how this disease transmit. Yang pertamanya close contact. Jadi kalau kita bersalam dengan orang, cium tangan orang masa raya, kalau kita buat benda tu masa raya ni, dia boleh menularkan penyakit COVID-19. So the first mode of transmission is direct touch. Kita sentuh tangan, sentuh badan atau cium tangan, boleh transmit virus tu. Cara kedua adalah dengan air liur ataupun droplet. Jadi kalau seorang yang ada COVID-19 tu, dia tak pakai mask terutamanya, dia bercakap, batuk atau bersin atau menjerit ke, keluar air liur dari badan, keluar air liur dari mulut, masuk di mata, hidung atau mulut kita, kita boleh kena COVID-19. Sebab tu antara cara yang paling penting untuk elakkan COVID-19 adalah kita jarakkan badan kita dengan orang lain 1.5 meters dan kita pakai mask. Sebab droplet air liur yang keluar daripada mulut kita, dia akan keluar dan biasanya dalam 1.5 jarak meter tu dia akan jatuh ke lantai. Sebab tu kita pakai mask dan distancing. Cara ketiga COVID-19 boleh transmit, boleh menular ke orang lain adalah aerosol. Now, konsep aerosol ni saya nak jelaskan secara detail sikit. Aerosol ni air liur mikroskopik, air liur yang sangat kecil yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar kita. Bila kita batuk, kita bersin, kita membaca ke atau bercakap ke, keluar aerosol ni daripada mulut kita dan aerosol ni boleh terbang, boleh tahan di ruang udara selama beberapa jam dan pergerakan dia boleh lebih jauh daripada 1.5 meter. Dia boleh pergi 10-20 meter. Ini antara sebab-sebab mengapa makmum sembahyang terawih dekat staf nombor 10 batuk ataupun bersin walaupun dia pakai mask, tapi imam di saf depan, Bilal dekat saf depan kena coronavirus walaupun kedua-dua orang ni pakai mask. Sebab aerosol ni dia boleh masuk walaupun orang tu pakai mask dan dia boleh terbang, dia boleh pergerakan dia lebih daripada 10-15 meter. Terutamanya kalau masjid, ruang rumah atau tempat yang berkurung tu tingkap dan pintu dia tutup. Jadi kalau tak ada ventilation, udara dalam tempat tu tak boleh keluar dan udara yang fresh daripada luar tak boleh masuk. Terutamanya kalau ada air condition tu on, mana kita tutup window dan doors, air condition on, air condition tu akan merebakkan aerosol yang ada di dalam setempat tu. Okay, so that's why apart from minimizing the touch, apart from cleaning the hand, apart from wearing the mask, apart from keeping distance 1.5 liters, kalau kita masuk ruang yang tertutup, kita kena pastikan ada ventilation.
Without ventilation, there's a high risk of disease transmission. Even though kita jarakkan badan kita daripada orang lain, walaupun kita pakai mask. Sekarang saya nak jelaskan apa berlaku. Jadi kalau virus itu dah masuk melalui mata kita, sebab tu kita pakai facial. Kalau tengok doktor dengan nurses kat hospital, dia akan facial sebab kita tahu virus tu boleh masuk melalui mata juga. Okey, tapi kalau tak jaga ataupun jaga tapi masuk juga virus melalui mata, hidung atau mulut, virus itu akan masuk dalam badan kita. Dan tugas virus ni apa dia akan buat sebenarnya, dia akan take over our body function. The virus will take over our cell function to reproduce more virus. Okey, virus tu akan masuk badan kita, akan masuk dalam badan kita, masuk dalam sel kita, dia akan buat, dia akan lagi beranak lagi banyak virus. Dia akan ambil alih fungsi sel dan fungsi badan kita. Itu maknanya virus infection. Saya bagi andaian, okey. Contohnya kita buat open house, okey. Sebab tu yang tak buat kan, tapi ada ramai yang buat sebab tu banyak virus kat Malaysia ni sekarang. Kita buat open house, kita ajak orang masuk rumah kita. Orang tu masuk, kita panggil dia mamat dengan minah COVID-19. Dia masuk rumah, kita ingat dia tetamu. Dia makan rendang kita, dia makan lemang kita, dia makan pulut kita. Lama-lama dia jadi gemuk dan dia beranak. Mamat dengan minah ni duduk rumah kita, dia beranak. Banyak anak-anak dia, anak-anak virus ni. Lama-lama dia ambil alih fungsi rumah kita. Dia ambil alih kitchen kita. Tak bagi anak kita makan. Dia masak, dia makan sendiri. Dia merebak lagi, dia banyak beranak lagi. It takes over our house. Jadi virus tu dah masuk rumah kita, dah masuk sel kita. Dia dah reproduce, dia dah multiply. Dan dia take over the function of the house. Jadi mamat dengan minah virus tu suruh bini dengan laki kau masak makan, dia makan sorang-sorang, tak bagi anak-anak kau makan. So kita dah panggil, sebenarnya bukan dah tetamu dah, virus dah menceroboh rumah kita. Okey. Selepas kita realize, body kita ambil masa dekat 3-5 hari. Lepas 3-5 hari baru kita perasan, mamat ni bukan tetamu, dia penceroboh. Dia masuk rumah aku, dia ambil alih aku punya lemang dengan dapur. Sekarang dia makan sendiri. Dia dah rosakkan rumah aku. Anak-anak aku sendiri tak cukup nak makan. So dah perasan, kepala kita dah perasan, ini penceroboh, ini bukan tetamu. Apa kita buat? Kita call saudara mara kita. Okay, kita call saudara mara kita daripada Kelantan, mari-mari tolong, ada orang banyak masuk rumah aku, tolong keluarkan mamat dan minah COVID ni daripada rumah aku. Okay, jadi kawan-kawan, member-member, saudara mara daripada Kelantan datang dengan bas tu, contoh dia antibody. So, our body now activate our immune system. Badan kita activate sistem imun kita supaya buat antibody untuk lawan virus. Jadi kena faham, kebanyakan virus infection, kebanyakan jangkitan kuman virus, tak ada ubat khusus untuk bunuh virus. Coronavirus antara contohnya, tak ada ubat khusus untuk bunuh virus. Apa yang kita bergantung, badan kita sendiri, immune system kita sendiri yang akan bunuh virus ni. Jadi andaiannya saudara mara kita daripada Kelantan, kita call rumah aku kat Kajang, ada orang penceroboh, tolong datang. Dia ambil masa 3-5 hari. That is what we call incubation period. Within 3 to 5 days our antibody will mount an appropriate reaction to the virus. Saudara mara datang kat rumah kita cuba bunuh virus. Okey, dah faham ? So setakat ni ada penceroboh dekat bilik kita, ada penceroboh dekat rumah kita, virus has invaded our cell, has multiplied, and we have antibody reaction to the body. Bila antibody masuk dalam badan kita, ada dua benda yang boleh berlaku. Okay? Ada two consequences. There are two consequences of antibody reaction to the virus. Ada dua benda yang boleh berlaku selepas virus dan antibody ini berlawan dalam rumah kita. Jadi selepas virus tu masuk dalam badan kita dan badan kita produce antibody untuk lawan virus ni, ada dua akibat dia. Ada dua natijah dia. Natijah pertama, immune system berjaya hapuskan virus and the virus leaves our body and the immune system stop its work. Basically, immune system maknanya badan kita ada virus, ada antibody. Antibody dengan virus berlawan, bunuh semua virus, virus hilang dan immune system kita dah reda. Maknanya dah hilang virus, immune system kita rehat, reda. Yang tu
kita panggil appropriate reaction. That is what we call COVID category 1, 2 and 3. Kategori COVID yang pertama, kedua, ketiga, kita panggil mild COVID. Sama ada tak ada simptom, ataupun kategori kedua, ada demam, sakit tekak atau batuk, tetapi tak ada jangkitan kuman ataupun kesan di paru-paru. Kategori ketiga ni ada kesan immune system di paru-paru, tetapi mild. Tak perlukan lagi oksigen. Yang tu outcome yang bagus, yang tu hasil yang bagus. Maknanya immune system pun reda, dia balik semula. Contohnya, contoh member kita daripada Kelantan tu, dia datang by bus, they come and fight the infection or the virus in our house, it kills the virus and then they leaves. Very important. Jaga mari kita datang daripada Kelantan tu, dia balik semula, naik bas dia balik semula, tak duduk rumah kita. Antibody tu tak rosakkan badan kita. Yang tu kategori pertama, maknanya bagus, benda yang sihat. Ada akibat yang kedua, ada possibility yang kedua. Possibility yang kedua ni, antibody bunuh virus. Virus dah hilang dah. Mamat dengan minah COVID-19 ni dah hilang daripada rumah kita. Dia dah belah dah, dia tak ada rumah lagi dah. Tapi immune system kita pula, saudara mara kita pula, mungkin banyak makan budu ke, minum air ketum ke, jadi pening, dia tak keluar daripada rumah. Dia pula lawan ahli-ahli keluarga rumah kita. Dia rosakkan rumah kita, dia rosakkan dapur kita. Dan yang terutamanya, immune system ni, antibody ni kadang-kadang boleh rosakkan saluran darah di dalam badan kita. Contohnya, dia akan blok basin, blok tandas kita, blok pipe kita supaya tak pernah ada aliran pipe. So one of the bad consequences of the immune reaction to our body is injury to our blood cell. Yang ni kena faham. Antara kesan tak baik antibody lawan virus COVID-19 dalam badan kita, dia dah pening. Maknanya virus tu, antibody tu, sorry, antibody dah tak boleh kesan, tak boleh differentiate, dia tak boleh nak bezakan apa itu virus, apa itu sel badan kita sendiri. Maknanya, saudara mara itu dah pening, dah mabuk dengan minum air ketum, tak boleh nak bezakan virus dengan ahli keluarga sendiri. Jadi, virus itu dah hilang, dia akan attack, dia akan lawan badan kita sendiri. This is what we call cytokine storm. Maknanya, antibody sendiri akan rosakkan badan kita. Now, antibody ini, paling penting ni, antibody ni, dia boleh bagi kesan tak elok kepada saluran darah badan kita. Dalam saluran darah kita, ada satu selaput sel yang licin dan smooth. It's called endothelial cell. Selaput ni, dia akan galakkan supaya aliran darah tu jalan dengan lancar dan dia akan elakkan darah beku daripada terjadi dalam saluran darah. Antibody COVID-19 ni, dia boleh attack, dia boleh menceroboh lining of the blood vessel, sel selaput saluran darah ni, supaya dia jadi buruk, dia jadi koyak. Selepas koyak selaput saluran darah, sama ada saluran darah tu di paru-paru, jantung, buah pinggang atau liver, boleh terjadi darah beku. So the formation of blood clots within the blood vessel can affect the organ. Organ yang boleh terlibat dengan darah beku semasa penyakit COVID adalah jantung, buah pinggang, paru-paru dan liver. And this is what we call multi-organ failure. Ini mekanisme dia. Yang ini mekanisme macam mana COVID-19 boleh menyebabkan multi-organ failure. Maknanya lebih daripada satu organ di dalam badan kita gagal. Contohnya perlu kena serangan jantung, kena stroke, dan antara paling common adalah rosak buah pinggang, perlukan dialisis. Jadi kenapa kita leka? Kita leka sebenarnya sebab kita tengok statistik. Kita tengok statistik, satu hari 4,000 orang kena COVID, tapi yang meninggal 40 orang je. Jadi, the probability of death, kebarangkalian mati disebabkan COVID hanya 0.4%. Kita tak bimbang, kita tak runsing. Dan kita mungkin kenal ramai kawan-kawan kita, ramai saudara mara kita kena COVID, keluar hingus-hingus sikit, batuk-batuk sikit, lepas tu okey. So, we are affected by these people who seem to have very mild illness. Kita tak nampak 20% orang yang kena COVID ni sebenarnya sakit agak teruk juga. Dan walaupun 0.4% saja yang meninggal, ada beratus-ratus lain yang teruk, yang ada banyak consequence long term. Kita panggil dia long COVID, L-O-N-G. Long maknanya panjang, COVID jangkitan kesan
long COVID bermaknanya kesan jangka panjang COVID. Kita tak, kita nampak berapa yang kena COVID, berapa yang mati je. Kita tak nampak yang tengah-tengah yang beratus-ratus orang duduk dekat ICU berminggu-minggu, yang berbulan-bulan pun ada. Ada yang rosak buah pinggang, kena dialisis, kena ulang alik hospital dialisis, semua hidup dia orang, kita tak tahu. Ada orang yang parut paru-paru, walaupun boleh keluar hospital, tetapi 2/3 daripada paru-paru dah parut, semput nafas, jalan daripada bilik tidur pergi bilik air pun tak larat, semput nafas. Yang tu kita tak nampak dalam statistik. Kita nampak 44 orang meninggal daripada 4,000. So we think it's not severe, but there are a lot of truth behind that figure. So we have to be careful. Dalam video yang berikutnya, saya akan jelaskan tentang isu vaksin. Saya akan jawab soalan-soalan yang anda paparkan dalam Facebook saya tentang vaksin in the next video. For now, thank you very much.